Kenapa produk kurus hanya membazir duit awak? Saya akan memberi dua jawapan mengikut pemahaman awak. Sebelum tu, tonton video ini. And then, uh, daripada segi penurunan lemak tu, dia terjadi disebabkan berlaku proses apa? Adakah disebabkan kita berjaya kawal, uh, macam ada setengah doktor dia kata, uh, kita berjaya, uh, berjaya kawal gula dalam darah, kan? Insulin lah. Yeah. Uh, yang ni famous lah kan? Okay. ataupun uh, daripada segi eat clean tu sendiri kita makan benda tu tak ada uh, tak ada gula so uh, ada daripada segi proses-proses tu lah uh, daripada segi eat clean tu sendiri ke macam mana ha. sebab sekarang dia tanya uh, macam mana lemak hilang adakah daripada cara pemakanan eat clean atau ha. atau uh, disebabkan yeah. hormon it's always about hormon It's oh, all pasal hormon. Cara, momen. that's why cara masakan tak ada kena mengena. You nak rebus ke, nak steam ke, nak goreng ke, nak masak penyek ke, whatever style it's your decision. Tu tak ada kena mengena. Yang paling penting oh. is macam mana hormon kita berfungsi. So fat loss berlaku based on thermogenesis. Dengan lebih mudah faham lah Betul, memang betul sangat. All physician and doctor and dietitian kata bila kita punya insulin terkawal, lemak badan badan boleh menggunakan lemak badan sebagai tenaga. Memang betul. Tapi ramai orang confuse. Maknanya tak boleh makan kabur lah. So, dia orang just conclude di mana makan kabur, oh. dia oh, akan naik. Persoalan kat oh, sini, macam mana you tahu you makan 100 gram nasi, you akan jadi gemuk? Macam mana orang tu tahu? Especially orang yang tak tahu komposisi badan lah kan? So, setengah orang boleh makan 1 kilo nasi. Hmm. Oh, Masih fat. Kenapa? Sebab badan dia orang metabolize. Macam mana badan dia orang metabolize makan tu? This is what we call Uh, badan dia orang very efficient menggunakan tenaga sangat-sangat efektif so setiap oh. individu menggunakan tenaga berbeza dalam badan uh, so this is a subjective question dia bukan kalau berat hmm. you tinggi you macam ni otot you banyak ni confirm dia boleh makan sekilo nasi tak dia bukan hmm. macam tu so hmm. i bagi contoh satu klien tu saya pernah cerita uh, Anas kan hmm. dia kena makan 1000 kalori daripada lemak je, lemak je So makanan dia semua ayam goreng, nasi goreng. Semua dia goreng tau. 1000 kalori lemak je. Mm -hmm. Tapi dia 113 kilo dulu. Dia jadi 87 kilo. Diet dia dia kena banyak sangat lemak. Sebab badan dia very very efficient menggunakan lemak sebagai tenaga. So this is subjective. Mungkin you akan lebih guna carbohydrate berbanding daripada orang ni. Orang ni guna minyak lagi banyak daripada you. So I tak boleh bagi jawapan utama. Oh, bro bila dia dah turun 10 kilo, confirm you boleh makan sekilo kilo nasi? Tak. I tak boleh bagi jawapan tu. Tapi in hmm. future as you keep progressing, I tak tahu berapa banyak lemak kena turun ke, berapa banyak otot kena naik ke, baru you boleh makan sekilo nasi. Nah itu I tak boleh jawab. Klien saya tadi tanya, macam mana badan menggunakan lemak sebagai tenaga dan saya menjawab, it's always about the hormone. Sebab semua benda yang kita makan akan mempunyai tindak balas kimia di dalam badan kita. Di mana ia akan trigger certain kind of hormone. Jawapan dasar saya kepada anda semua adalah jikalau awak makan terlampau banyak atau kalori surplus, awak akan jadi gemuk. Jikalau awak makan terlampau banyak sangat karbohidrat dan juga gula, awak pun akan jadi gemuk. Jawapan yang mendalam pula, jikalau awak makan banyak sangat protein dan tinggi sangat karbohidrat dan gula, dan tidak menggunakannya sebagai tenaga ia akan disimpan di dalam sel lemak badan kita yang dipanggil triglyceride melalui proses de novo lipogenesis jawapan untuk bila badan kita menggunakan tenaga daripada lemak tersebut adalah sangat sangat kompleks Badan kita akan menggunakan lemak badan yang disimpan apabila gula dalam darah kita rendah serta kewujudan tiga jenis enzim dan pada masa sama juga air diperlukan untuk memisahkan lemak tersebut untuk dijadikan sebagai tenaga yang dipanggil proses lipolisis. Dalam video tadi juga saya ada berkongsi tentang termogenesis kan? Termogenesis pula adalah haba yang dikeluarkan oleh badan kita apabila kita melakukan aktiviti harian kita untuk kekal hidup serta kompleks metabolik proses. Saya akan terangkan tentang termogenesis apabila video ini boleh cecah 10,000 komen. Komen nak tahu di bawah supaya saya boleh terangkan macam mana termogenesis itu berlaku. Tag dan kongsikan video ini dengan kawan-kawan you all.